Institusi keluarga memainkan peranan penting dalam membentuk masyarakat dan negara yang hebat. Ketika melancarkan sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan BKK 2023, anjuran Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata penerapan nilai murni yang bermula dari institusi keluarga menjadikan Malaysia terlatih untuk berkasih sayang dan bersifat rahmah. Bertemakan Keluarga Harmoni Negara Madani, sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan BKK 2023 yang dianjur 2 hari di Dataran Putrajaya ini adalah platform penting bagi menghargai kepentingan institusi keluarga yang menjadi asas cerminan kepada masyarakat stabil dan sejahtera. Mudah-mudahan dalam Bulan Keluarga, kita terus ingat bahawa keluarga itu harus menjadi asas dalam masyarakat, dalam membina masyarakat dan negara. Kemudian dipupuk dengan nilai, minat untuk belajar menimba ilmu dari keluarga, minat untuk menghayati prinsip agama dari keluarga. Bagi orang Islam, mula mengenal huruf, membaca, itu dari keluarga. Beliau dalam pada itu menyatakan penghargaannya terhadap komitmen Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri yang memperjuangkan kedudukan wanita serta kanak-kanak di negara ini. Seiring dengan modernisasi dalam kehidupan masa kini, BKK turut disambut di setiap negeri sepanjang November ini. Manakala Anugerah Khas Kasih Madani diperkenalkan tahun ini sebagai pengiktirafan kepada majikan yang melaksanakan amalan dan polisi mesra keluarga di agensi atau syarikat masing-masing. Sambutan November Bulan Keluarga Kebangsaan merupakan platform untuk kita menghargai kepentingan institusi keluarga sebagai asas kepada masyarakat yang stabil dan sejahtera. Menerusi sambutan ini, kita dapat menyatukan usaha semua pihak untuk mengutamakan perspektif keluarga selain mempromosi nilai-nilai yang positif dalam membina sebuah keluarga harmoni dan sejahtera. Sejak tahun 2012, November diisytiharkan sebagai sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan bagi menggalakkan semua pihak terlibat mengukuhkan institusi keluarga dalam sosioekonomi negara. KPWKM committed memberi perhatian kepada aspek institusi kekeluargaan dalam memberi kesedaran kepada masyarakat untuk memberi tumpuan tentang perkara asas, iaitu kesejahteraan keluarga.